Assalamualaikum bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 2 Julai 2021. Perkembangan vaksinasi di Sabah. Setakat semalam, tiada suntikan baru dibuat bagi fasa 1 dos pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK menjadikan jumlah kumulatif kekal 63,052 orang. Bagi fasa 1 dos kedua, 340 suntikan baru dibuat menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 55559 orang. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima masih dimanjun bagi fasa dua dos kedua PIK 3098 suntikan baharu dibuat menjadikan jumlah kumulatif 323,615 orang. Manakala bagi fasa dua dos kedua, 8,459 suntikan baharu harian dibuat menjadikan jumlah kumulatif sebanyak 136,538 orang. Setakat semalam, sebanyak 890 61000 penerima vaksin di Sabah Sementara itu, Sabah mencatatkan 232 kes positif baharu COVID-19 semalam yang dikesan di 17 daerah, menjadikan jumlah kumulatif kini 69,677 kes. Lima kes kematian direkodkan iaitu dua di Kota Kinabalu dan tiga di Kudat dan satu kluster baharu dilaporkan iaitu kluster Nahabah 2, Kota Blun. Sehingga kini terdapat 17 daerah zon merah, dua daerah zon jingga, tujuh daerah zon kuning dan satu daerah zon hijau di Sabah. Kementerian Pembangunan Perindustrian Sabah melancarkan Pelan Anti Rasuah Organisasi OACP bagi memantapkan tadbir urus, integriti dan anti rasuah kementerian selaras dengan visi Pelan Anti Rasuah Nasional 2019-2023. Menteri Pembangunan Perindustrian Sabah, Datuk Dr. Joakim Gunsalam berkata, Pelan tersebut digunapakai kementerian dan agensi di bawahnya dalam usaha menyahut seruat kerajaan memantapkan tadbir urus yang baik integriti dan anti rasuah dalam perkhidmatan. Menjadi panduan bagi kementerian ini dan juga semua agensi-agensi dalam kementerian untuk memerangi penyakit rasuah. Saya percaya juga ini bukanlah satu penyakit yang sangat serius di kementerian ini tapi sebelum dia menjadi serius lebih baik kita ada pencegahan dia Beliau yang juga timbalan Ketua Menteri Sabah ditemui media selepas merasmikan pelancaran pelan anti rasuah Kementerian Pembangunan Perindustrian di Wisma Kewangan Kota Kinabalu. Tambahnya selaras pelan OSCP, Kementerian mengambil langkah strategik melalui pembangunan selama lima tahun bermula 2021 hingga 2025 yang menggariskan lima strategi utama, iaitu antaranya mempertingkatkan keberkesanan dan ketelusan dalam memperkukuhkan pembangunan keusahawanan, memperkukuhkan kompetensi, integriti dan kredibiliti sebagai penghubung antara kerajaan dan agensi serta memperkukuhkan akauntibiliti dan integriti pihak berkepentingan. Sehubungan itu, semua warga kementerian dan agensi di bawahnya dapat menggembleng tenaga bagi meningkatkan kualiti sistem penyampaian supaya inisiatif di bawah kerangka OSCP ini berjaya dilaksana. Pelancaran aplikasi Super App e-Dagang Asia bagi perkhidmatan penghantaran dan membeli belah barang runcit di Sabah semalam bakal mewujudkan lebih banyak peluang perniagaan kepada rakyat negeri ini ia sekaligus membantu menyokong pemulihan ekonomi tempatan yang terjejas akibat penularan jangkitan Covid-19 Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima masih di Manjun berharap lebih ramai usahawan muda akan menyertai aplikasi Super App dan e-dagang syarikat penerbangan tersebut untuk membina ekonomi negeri. Katanya berikutan pandemik, pemilik perniagaan perlu memperbaharui dan menyesuaikan perniagaan dengan teknologi baharu untuk meneruskan kelangsungan hidup. Datuk Masidi menyatakan demikian ketika melancarkan Super App berkenaan secara maya. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Air Asia Group Tan Sri Tony Fernandes memaklumkan syarikatnya akan mempunyai sebuah gudang seluas 6,000 kaki persegi di Kota Kinabalu. Ia berfungsi sebagai pusat perniagaan tani 3 dalam 1 dengan fasiliti rantaian sejuk beku, ruang pejabat dan kawasan latihan khusus yang akan memberi manfaat kepada petani tempatan termasuk perusahaan kecil dan sederhana bagi meningkatkan kemahiran dan melakukan transformasi dalam era digital. Perkembangan bahasa dan sastra di negeri ini akan diperhebat dengan penubuhan semula Organisasi Majlis Bahasa dan Sastra Sabah. Penubuhan organisasi itu akan dijayakan menerusi kerjasama strategik antara kerajaan negeri dengan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sabah. Menteri Tugas-Tugas Khas Dato' Muhammad Arifin Muhammad Arif menyatakan pihaknya sebagai urus setia organisasi berkenaan manakala DBP Cawangan Sabah sebagai penyelaras program. Demikian juga yang amat berhormat Ketua Menteri meminta kepada Dewan Bahasa dan Pustaka bersama dengan pejabat saya untuk memastikan pihak-pihak berkuasa tempatan untuk memastikan bahasa Melayu atau bahasa kebangsaan kita dimertabatkan contohnya di iklan-iklan di majlis daerah. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menerima kunjungan hormat daripada pengarah DBP Cawangan Sabah Aminah Awang Basar di Kota Kinabalu. Sementara itu Aminah memaklumkan pihaknya amat berbesar hati atas sokongan padu kerajaan negeri terhadap program yang dirancang DBP termasuk anugerah sastrawan negeri Sabah dan hadiah sastra Sabah penubuhan semula Majlis Bahasa dan Sastra Sabah. Yang ini memang kita sangat memerlukan sokongan padu daripada pihak kerajaan negeri dan Alhamdulillah yang ini mendapat restu daripada yang amat berhormat. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jinor dijangka menyampaikan puisi dalam program suara dari Lembah Gaza Peringkat Negeri Anjuran DBP Cawangan Sabah pada 26 Julai ini. Perdekanan kerajaan terhadap usaha meningkatkan kreativiti dan inovasi di peringkat organisasi mampu meningkatkan daya saing dan prestasi negara. Timbalan Ketua Pengarah Perbadanan Produktiviti Malaysia Datin Zainun Bakar berkata, ini terbukti menerusi laporan The Global Innovation Index 2020 yang menunjukkan kedudukan Malaysia meningkat ke tangga 33 daripada 35 pada 2019 dalam kalangan 131 negara. Katanya penambahbaikan proses inovasi yang menjurus ke arah pendigitalan dan adaptasi elemen revolusi industri 4.0 juga seiring dengan inisiatif Blueprint Ekonomi Digital. Ia sekaligus berupaya melonjakkan pencapaian dan keupayaan sektor perniagaan untuk bersaing di peringkat global. Bagaimanapun, Datin Zainon mengingatkan setiap penambahbaikan inovasi yang dilakukan perlu memastikan kelestarian selain memelihara persekitaran daripada terjejas akibat akibat fenomena alam sekitar yang tercemar. Beliau bercakap demikian ketika merasmikan Convention Team Excellence MTEX Peringkat Wilayah Sabah dan Sarawak 2021 secara dalam talian. Program M-TEX kali ini berjaya merekodkan penciptaan nilai sebanyak 125 juta ringgit melibatkan 56 projek inovasi. Kumpulan yang berjaya akan bertanding di peringkat Regional Innovation Showcase on Team Excellence Ristex pada Ogos ini dan seterusnya ke peringkat kebangsaan pada November depan. Pejabat Parlimen Beluran dengan kerjasama Pejabat Hidmat Rakyat Dewan Undangan Negeri Dun Labuk giat mengagihkan kira-kira 6,000 bakul makanan kepada penduduk terjejas Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 yang dilaksana sejak 1 Jun lalu. Bantuan itu merupakan sebahagian daripada 16,000 bakul makanan yang disediakan Pejabat Parlimen Beluran kepada penduduk di tiga dun iaitu Labuk, Sugut dan Telupit. Menurut Adun Labuk Samad Jamri, pengagihan bakul makanan di kawasan Dun Berkenaan diserahkan kepada ketua isi rumah KIR di 24 buah kampung. Terima kasih di atas inisiatif ataupun apa nama keprihatinan. Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi yang merupakan ahli parlimen kita di kawasan Beluran ini di mana Yang Berhormat Datuk Seri tidak terlepas dalam proses untuk memberikan bantuan sempena PKP 3.0 pada kali ini. Beliau ditemui ATM di Pusat Pengumpulan dan Pengagihan Bantuan di Dewan Ranpek Beluran. Sementara itu, setiausaha politik Menteri Pertanian dan Industri Makanan Iswan Sonteng berkata, kira-kira 5,000 bakul makanan telah diagihkan kepada KIR di 34 buah kampung dalam Dun Telupit. Untuk pengagihan bantuan kali ini, kita gerakkan kita punya ni apa ni pasukan untuk edarkan ke kampung-kampung. Ada sebahagian yang datang mengambil sendiri ke dewan dan ada sebahagiannya yang kami hantar sendiri ke kampung-kampung yang terlibat untuk bantuan kali ini. Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Sandakan telah mengagihkan kira-kira 2,800 bakul makanan di sembilan lokaliti Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD sejak 1 Jun lalu antaranya Taman Permata, Taman Mawar, Lorong 5 ke 8, Taman Utama, Kampung Sungai Obar dan projek perumahan rakyat PPR Taman Murni. Bakul makanan turut diagih di PPR Taman Harmoni, Flat Indah Jaya, Lorong 12, 15 dan 16 Taman Fajar dan Kampung Nelayan Tengah. Bagaimanapun, menurut timbalan Presiden Majlis Perbandaran Sandakan MPS, Farida Giau, ketika agihan dilaksana petugas PKOB kepada Ketua Isi Rumah KIR, didapati ada penghuni yang tidak berada di rumah. Penduduk diingatkan agar mematuhi arahan dan kekal berada di rumah sepanjang penguatkuasaan PKPD. Tapi ini kita sentiasa pantau dengan pihak polis juga lah bagi memastikan tidak ada berlaku keciciran. Memang kita hadapi masalah tapi kita buat penyelarasan bagi memastikan mereka-mereka yang terkesan ini dapat disalurkan bantuan tersebut. Faridah ditemui media ketika pengagihan bantuan bakul makanan kerajaan negeri di flat Indah Jaya Sandakan. Sebanyak 836 bantuan bakul makanan diagihkan kepada penduduk flat ini. Taman-taman Sabah mengadakan program Bulan Ranger Muda Peringkat Negeri yang dilaksanakan sepanjang bulan ini sempena Hari Ranger Sedunia yang disambut pada 31 Julai. Menurut pengarah Taman-taman Sabah Dr. Maklarin Lakim, program berkenaan bertujuan memberi peluang kepada generasi muda khususnya pelajar terlibat dalam usaha memelihara hazanah alam semula jadi dengan menjadi Ranger Muda Taman-taman Sabah. Menurutnya aktiviti Bulan Renja Muda 2021 yang diadakan sepenuhnya secara maya setiap Sabtu sepanjang bulan ini diisi dengan pelbagai aktiviti menarik seperti pertandingan bercerita, mencipta dan mendeklamasi sajak serta mencipta logo Renja Muda Taman. Selaras dengan tempo perintah kawalan pergerakan di seluruh negeri Sabah, semua aktiviti Bulan Renja Muda Taman 2021 akan dilaksanakan sepenuhnya secara dalam talian bertemakan memupuk kesedaran pemimpin muda, taman sehat, minda sehat, Dr. Maklarin berucap demikian ketika melancarkan program Bulan Renja Muda Peringkat Negeri secara dalam talian di Kota Kinabalu. Beliau juga memaklumkan buat julung kalinya webinar Renja Taman Khas untuk pelajar sekolah negeri ini turut diadakan melibatkan empat siri bertajuk pemulihara hutan, pelindung hidupan liar dan spesies terancam, penjelajah lautan serta pengembara sungai. Ibu bapa dan guru perlu memanfaatkan peluang tersebut dengan menggalakkan anak dan pelajar menyertai semua aktiviti berkenaan agar objektif melahirkan Renja kepada taman dapat dicapai. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah. Segera daftarkan diri sebagai penerima vaksin COVID-19. Saya Emran Azmi Rosli, salam hormat. Oh, ya.